kalau ketanya aku lah kan kalau nak jadi CEO Finas ke pengurusi Finas ke kan aku punya cadangan adalah untuk filem-filem yang kita rasa memang dah tak boleh nak dapat bukanlah blockbuster ataupun box office tapi untuk cover balik duit dah di spend oleh penerbit menghasilkan filem tu di pawagam why not propose kepada orang jual directly kepada streaming service supaya tidaklah kita rasa macam filem itu bergolok gadai pergi ke pawagam sebab pergi ke pawagam kos dia bukan rendah dia bukan sekadar kau dah ada filem tak ada kat pawagam tak dia ada kos-kos cost tertentu why not untuk filem-filem yang kita rasa memang dah tahu tak boleh nak pergi kat Pawagam directly to streaming service sebab banyak filem-filem yang contoh eh dekat Pawagam sendu tak ada orang cakap pasal filem tu masuk ke Netflix masuk ke Amazon Prime boom tiba-tiba orang cakap pasal filem tu dan dia dapat recognition tu so sayang lah sedangkan benda impact tu kau boleh dapat masa awal pengeluaran filem tu tapi dah keluar kat cinema kutipan rendah memang Netflix dia rendah kan masuk ke Netflix boom tiba-tiba Netflix yang dapat view viewership tu kan so sayang lah why not filem blockbuster tayangkan ke program tapi kalau ada filem-filem yang kau rasa macam susah nak jual ke program direct jual terus ke streaming service sebab itu adalah sebab sekarang ni beruntung tau sebab kita ada streaming service untuk cover balik kos-kos yang dah burn masa kau nak tayangkan power tu kalau dia orang nak merealisasikan okay, contoh project exit ataupun tu uh, kudrat 1960 something dia orang perlu ada satu streaming platform yang kukuh untuk semua orang boleh akses kita ada platform tapi itulah dia tak, dia tak user friendly kita ketandusan filem-filem baru tak kisahlah filem sampah ke filem bagus ke kita masih masih lagi dalam kuantiti yang agak merisaukan sebab kita ada seta, ada satu waktu tu pada 2024 ke 2023 ada satu waktu tu tak ada filem tempatan langsung yang keluar so itu merisaukan sebenarnya dia macam kita tiba-tiba ada gap there's a hole in our timeline filem tempatan kan so teruskan hasilkan filem yang berkualiti yang paling tidak pun above mediocre janganlah buat film sampah dan Terima kasih kepada semua industry player yang sudi menerima kehadiran movie reviewer dan geng-geng movie reviewer yang lain ni sebab tanpa adanya korang uh, rasanya kita orang pun tak ada filem yang untuk direview. It's bit of both work way lah bukan sekadar short sendiri. Kalau you guys buat filem short sendiri dapatlah review yang short sendiri. Teruskan usaha, teruskan buat filem-filem yang bagus untuk tontonan umum dan insya-Allah kalau you guys nak proceed untuk pergi ke luar negara, buat untuk luar negara uh, tapi jangan jangan ber Jangan berhenti Untuk melakukan Sesuatu perubahan Dalam industri filem Malaysia ni. Dulu Masa PKP Terjadi Aku ada satu tanggapan Rasa macam Uish Sinema ni bakal tutup ke Kita bakal tak pergi ke panggung wayang ke apa kan Walaupun Post pandemic Kita dapat rasakan Macam kutipan filem Malaysia Ataupun luar negara Sekalipun Agak merudum sikit Berbanding sebelum PKP Tapi still survive Dia membuatkan aku appreciate Walaupun kita tak adalah Setiap bulan Ada filem blockbuster Tapi at least kita ada Tahun tu adalah Sekali dua ah, Cukuplah Untuk kita survive untuk kita ada rasa value untuk pergi menonton kat pawagam tu ada daripada lenyap terus kan memang aku sebenarnya waktu PKP tu sangat-sangat risau sebab aku tak suka sangat cover content streaming service aku lebih suka ke pawagam so masa PKP tu memang struggle gila lah. dan bila dah habis pandemik kita banyak fokus kat filem-filem pawagam aku rasa, rasa, sangat bersyukur walaupun orang kata macam kutipan rendah kutipan rendah kutipan rendah tak it's just better lah daripada tak ada langsung